Salam sejahtera dan salam satu Malaysia guys. Welcome back to Mak Fatimah's Cooking Channel, Mama Cooking guys. So apa khabar semua? Baik, sihat? Alhamdulillah. Okay guys, untuk minggu ini Mak Fatimah nak menunjukkan resipi untuk membuat ikan podimas. Apa benda tu? Kalau korang nak tengok resipi tu, tunggu sekejap ya. Sebelum korang tengok video ni, jangan lupa untuk tekan like, share dan subscribe ya guys. So jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. 2 ekor ikan daripada ikan kari ya. Ambil je 2 ikan. Lepas tu ambilkan isi saja. Lepas tu kita ada 2 biji bawang merah yang sudah dicincang. Cili padi warna hijau ikut kepedasan. Daun ketumbar. 2 biji telur. 1 sudu teh serbuk kunyit. 1.5 sudu teh serbuk lada hitam. Daun kari. 1 sudu meja serbuk masala chicken 65. 1 sudu teh lada hitam. 1 sudu teh jintan putih. 1 sudu teh urat bulat. Dan akhir sekali adalah cili kering. Okey, baik guys. Pertama sekali kita nak ambilkan satu pan. Lepas tu letak di atas dapur. Isikan dengan minyak masak. Minyak masak dah panas tu, kita boleh masukkan cili kering, urat bulat, lada hitam, jintan putih dan daun kari ya. And then kita mix. Lepas dah mix tu, kita boleh masukkan bawang merah 2 biji yang kita dicincang ya. Okay, and then kita kacau. Lepas dah kacau tu, kita boleh masukkan daun ketumbar serta cili padi warna hijau. Okay, cili padi ni ikut kepedasan ya. Lepas tu kita kacau guys. Jangan lupa tu taruhkan garam ya. Taruhkan secukup garam. And then kita kacau. Lepas tu kita boleh masukkan serbuk lada hitam serta serbuk kunyit. Okey, lepas dah kacau tu kita boleh masukkan juga ikan. Ikan ni kita ambil isi sahaja ya. Ikan ni daripada kari ikan. Jika kita ada ikan ekstra yang kita masakkan ikan semalam tu, kita boleh gunakan ikan itu dan kita boleh masak ikan podimas ni ya. Okey, jangan lupa untuk masakkan juga serbuk masala chicken 65 ya. 1 sudu meja. And then kita kacau. Selepas dah kacau tu, kita bahagikan tempat untuk kita nak gorengkan telur di tengah-tengah ya. Lepas dah telur dah masak tu, masukkan 2 biji telur ya. Jangan lupa. Bukan 1 biji ya, 2 biji telur. And then kita kacau. Selepas dah masak tu kita boleh kacau ya. So kita gaul je lah. Kita mix. Lepas dah mix tu, dah siap dah guys kita punya ikan podimas. So kita masak sampai 5 minit macam tu, dah ready dah kita punya podimas. Sekarang masa tu kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap guys. Dia punya rempah sangat sedap gila. Mesti kena cuba tau. Okay guys, kalau korang suka video ni, jangan lupa untuk tekan like, share dan subscribe ya guys. Jumpa lagi minggu depan. Bye guys. Assalamualaikum.